Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cik Nur Rizwan. Bersama saya Wan Fira 17, satu review special kepada semua pengguna enjin kelas 1. Okey, maksud saya dekat sini adalah motor kelas 1 itu sendiri. Motor yang menggunakan enjin kelas 1 seperti Demak dan juga S1M, Demak model Evo ZR, Demak Evo Z, Demak DVS, Demak DV ataupun lain-lain lah yang Demak 110cc dan S1M pula, S1M bonus, S1M sport bonus, S1M SR 110cc ataupun 115cc yang semua di luar sana tu. Ha, hari ni ada satu review special set racing untuk semua pengguna enjin kelas 1 seperti Demak, S1M dan juga kelas 1 sendiri. Set racing 55mm daripada Espada yang berada di hadapan kita pada hari ini. Seperti yang saya telah cakapkan tadi, hari ini kita nak buat satu review special khas untuk tuan-tuan dan perempuan, kepada pengguna kelas 1 ataupun pengguna enjin kelas 1. Tuan-tuan dan perempuan, ini adalah set racing yang tuan-tuan dan perempuan perlu ambil, okay? Dikira sebagai standard modi punya barang, okay? Yang tuan-tuan dan perempuan boleh meningkatkan kuasa sedikit kepada jentera tuan-tuan dan perempuan tu. Jika tuan-tuan dan perempuan dah rasa bosan, jika tuan-tuan dan perempuan dah rasa macam terdetik hati nak upgrade sikit enjin, so di hadapan kita inilah set racing yang sesuai dengan apa yang tuan-tuan dan perempuan perlu buat kepada jentera tuan-tuan dan perempuan itu. Ini antara set racing yang disuggestkan daripada kita. Kerana set racing ini kita dah pernah cuba, kita dah pernah tested, dia punya performance dia memang banyak perbezaan daripada yang standard dengan syarat pomen yang kita pakai itu, pomen yang berkualiti. Okey, pomen yang tak main-main, pomen yang tak main pasang saja asalkan hidup. Okey, ini adalah pomen yang betul-betul pandai setting. Okey, so tuan-tuan dan puan, di hadapan kita satu set racing. Sebelum kita nak mulakan satu persatu, ingin saya bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan, sebenarnya saya penjual barangan motosikal. Jika tuan-tuan dan puan nak barangan yang seperti ini, no problem, stok kita bersilih ganti. Kalau tuan-tuan dan puan dah tengok video ini lama sekali pun, kita masih menjual lagi barangan ini kerana kita memang run bisnes sudah 3 tahun. Okey, dalam online barangan motosikal. Okey, boleh tengok di Shopee kita, kita dah join hampir 3 tahun. So, tuan-tuan dan puan, kalau ada sebarang soalan, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753. 0136031753. Dekat situ tuan-tuan dan puan boleh tanya apa-apa sahaja soalan yang berkaitan tentang automotif. Saya bagi contoh dekat sini senang je tuan-tuan dan puan. Jika tuan-tuan dan puan ada soalan seperti, bosku, apakah camshaft yang sesuai dengan blok saya saiz 53 EFI Dream? Bosku, apakah CDI coil dan juga plug yang bagus untuk kita nak upgrade motor saya Demak 110cc? Bosku, saya punya motor dah meleret lah, apa yang perlu saya buat? Perlukah saya tukar clutch plate ataupun saya tukar auto clutch satu set? So, soalan-soalan macam tu no problem, kita boleh jawab. Okay, jangan risau, jangan gelisah. Tuan-tuan pun boleh WhatsApp kita tanpa bayaran. Okay, kita tak ambil bayaran kalau nak tanyakan kepada kita. So, walau bagaimanapun, tuan-tuan pun dah tengok set racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Kalau tuan-tuan pun berminat untuk dapatkan barangan-barangan yang kita direct daripada kilang, maksudnya original punya barang di hadapan kita pada hari ini, tuan-tuan pun boleh terus WhatsApp kita. Ataupun, tuan-tuan pun boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1firdah17. Dekat situ tuan-tuan dan puan boleh tengok banyak lagi barangan lain yang kita ada listkan dan tuan-tuan dan puan boleh share kepada kawan-kawan. Jika tuan-tuan dan puan rasa yang video ini memberikan banyak positif info kepada tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun, jom kita start kita punya review kita pada hari ini, satu set racing yang berada di hadapan kita. Okey, so tuan-tuan dan puan, sebelum kita nak mula juga, 55mm ni di antara spek-spek yang besar lah. Walau bagaimanapun, kita ada saiz 53 dan 56 juga. Okey, kalau tuan-tuan dan puan nak. Dan blok yang paling besar kita ada daripada Espada untuk kelas 1 saiz 62mm. Okey, kita bukan jual saiz 55 saja. Kita jual saiz lain juga. Sama macam carburetor, kita tak jual carburetor TS saja. Kita ada carburetor NSR, kita ada carburetor V125 juga kalau untuk HTM. Okey, untuk CDI pun sama, untuk cam pun sama. Kita ada banyak lagi barangan lain. Kalau bos nak custom order, nak barangan tertentu, pemain suruh cari barangan-barangan tertentu, contohnya tuan-tuan pun boleh contact kita, no problem. Kita jual barangan original, okey? So, jom kita start daripada awal. Macam biasa carburetor tu, nah tuan-tuan pun boleh pilih lah tuan-tuan pun nak mana satu. Macam sekarang ni di dalam video kita, kita ada TX125. Contohnya kalau tuan-tuan pun nak carburetor NSR, boleh, tak ada masalah. Kita ada juga carburetor NSR daripada HTM. Nampak? Ini carburetor NSR pada HTM, nampak tak? Oh, harga bukan harga tu eh. Bukan RM208, jangan risau, kita jual dengan harga yang lebih murah. Okey, itu adalah hanya harga pada tag sahaja. Okey, saya letak dekat situ, no problem.
kamera tu tuan-tuan pun boleh usah-usah dulu. Wave 1 to 5 pun ada, tapi ada dalam kotak. Saya malas ambil. So, jangan risau. Jom kita tengok barang yang apa yang ada pada hari ini. First kali kita akan ambil daripada block racing. Block racing yang kita ada pada hari ini ialah block racing daripada Espada. Ini adalah kita panggil sebagai physical block racing kelas 1. Dia mesti ada tanduk dan dia tak sama dengan block dream pada bahagian stroke dia ataupun panjang ni. Kalau dream dia nipis sikit pada atas ni lah. Okey, untuk mengetahui tuan-tuan perempuan, untuk block dream, okey, untuk block dream, dia stroke dia ialah 49.5mm dan kelas 1 55.5mm. Itu bahagian stroke. Pada bahagian piston sama saiz sahaja kalau standard. Okey, sebab itulah panjang kelas 1 yang lebih panjang tu daripada dream menyebabkan 100cc dan juga 110cc. Perbezaan 10cc di situlah. Kelas 1 110, EFI 100cc. Ha, sebab dia punya stroke dia tu. Kelas 1 lagi panjang. So, maksudnya CC lagi banyak lah. Bila lagi banyak ataupun lagi besar. So, it's piston kita tu. Okay. So, saya harap dengan situ tuan-tuan faham. Tapi, blok ni, saya nak tunjuk. Blok ni original eh. Okay. Ada marking Espada dekat bahagian blok. Okay. Tengok dulu fizikal dia. Okay. Dan bahagian belakang ni, kita ada marking daripada Espada. Boleh nampak dekat situ lah. So, ini adalah tembok laser dan kita tak boleh korek buang lah. Okay. So, tak apa. Yang ni dia tak penting sangat. Yang penting kita nak tunjuk pada bahagian piston dia tu. Kalau tuan-tuan pun tengok bahagian piston dia sangat cantik lah. Sebab tu dia, ramai orang suka Espada ni. Sebab dia datangkan walaupun block standard, piston dia dah bagi piston yang macam ni. Piston high compress. Kalau kita tengok daripada tepi, dia ada bonggolan dekat situ lah. Piston didatangkan, nampak saiz 55 dekat situ lah. Okay, didatangkan seperti ni, dah siap dengan pocket valve. Sekali piston pin, ring dan juga clip. Kita tak ada jual block kosong sahaja tuan-tuan dan puan. So, yang ada pula dekat sini adalah coil racing daripada Apido. So ini adalah coil racing original daripada Apido. Okay, boleh tengok ada tulisan Apido pada bahagian tu. Dan coil ini ialah coil racing. Kita boleh tengok pada bahagian kabel dia lah. Okay, kejap kan, saya tengok bahagian kabel dia. Okay, kalau kita nak tengok marking yang penting, kabel dia mesti akan ada tulisan-tulisan yang seperti ni. High speed racing punya ha? High speed racing punya kabel. Okay, kalau tuan-tuan perempuan nak tengok dengan lebih lanjut, tuan-tuan pun boleh terus ke Shopee ataupun boleh terus ke kita punya YouTube kita dan tengok. Setiap barang ni kita dah buat dah personal review. Blog ada review blog tersendiri. CDI ada CDI review tersendiri. Clash plate ada clash plate review tersendiri. CDI, apa-apa saja pun barang, semua kita dah buat private punya review. So, tuan-tuan boleh tengok dan tengoklah macam mana tuan-tuan nak tu. So, yang ada dekat sini pula adalah satu gasket, satu set lah. Okay, pada bahagian top. Okay, boleh nampak dekat situ. Wave 155mm. Okay, gasket kelas 1 dan juga gasket dream sama eh. Dia punya permukaan blok, belakang blok semua sama. Yang beza dia adalah panjang stroke sahaja. Sebab itulah ramai orang yang nak convert daripada dream ke kelas 1. Sebab apa? Sama saja. Tak banyak barang yang kena buat. Kena cari kalau nak pakai crankshaft untuk dream nak convert ke kelas 1. Dia ada dua cara. Sama ada tutup cari crankshaft yang PNP ataupun pakai crankshaft yang kelas 1 tu. Kalau pakai PNP, tak perlu modify apa dah pada bahagian crankcase dan juga pada bahagian gear crankshaft tu. Tak perlu dah modify. Kalau pakai yang betul-betul kelas 1 punya tutup kena pakai crankcase kelas 1, kena pakai oil pump kelas 1. Semua kena tukarlah pada bahagian crankcase tu. Kalau nak pakai yang PNP, just tambah start 4 batang, tambah timing chain 1 set, dah clear dah. Motor kita tu. Okay, tu kepada dream yang nak convert kelas 1. So, tak ada masalah. Kita nak tunjuk pula dekat sini adalah satu clutch plate 3-in-1 daripada Racing B. Kenapa kita suka Racing B? Sebab belakang ni ada banyak sertifikat yang tuan-tuan boleh tengok. Japan punya quality lah kan. So, bila Japan punya quality, bila kita dah test, kita masuk pickup dan juga top speed memang berbeza. Okay, memang berbeza dengan standard. Tambah pula kepada motor yang dah meleret dan start the house kan. Okay, memang sesuai kalau tukar brand ni boleh meningkatkan pickup dan juga top speed. Untuk CDI yang kita ada dekat sini adalah CDI daripada BRT Power Max. BRT Power Max kita ni tak sama dengan BRT Power Max yang berharga RM17-18 dekat luar sana tu. Okay, boleh tengok BRT Power Max yang kita jual ni. Okay, ialah BRT Power Max yang daripada JR Racing. Motherboard dibuat daripada JR Racing. Okay, so kepada sesiapa yang tengok kita punya review, CDI kita ni kita dapat daripada JR Racing. Okay, dan kita tanya kenapa harga dia lagi mahal. Okay, kita tanya kenapa harga dia lagi mahal. So, jawapan daripada JR Racing adalah sebenarnya CDI ini motherboard dibuat oleh mereka. CDI BRT ni bukan hanya ada satu pengilang di Malaysia. Ramai, okay, banyak pengilang di Malaysia yang copy CDI BRT ni daripada Indonesia tu. Okay, menggunakan casing ini. Okay, so di antara yang terbaik lah bagi saya kan. Saya dah guna CDI ni selama 2 tahun. Tak ada shock, tak ada apa, jalan jauh pun no problem.
Okay, si dia BRT ni memang cantik. Kita tengok dekat sini ada satu lagi camshaft. Camshaft daripada High Speed, Hi-Cam S4, jangan risau. Ini adalah camshaft High Speed yang original. High Speed dan juga Espada ni sebenarnya, untuk kita tahu tuan-tuan perempuan, dia satu company. Okay, kalau tuan-tuan perempuan tengok dekat situ, dia ada marking High Speed dekat bahagian dia punya bearing cam tu. Okay, so tuan-tuan perempuan boleh tengok dengan bonggolan dia yang sangat cantik lah bagi saya untuk spek 55mm kelas 1 ni. Okay, boleh tengok dekat tepi tu lah. Bonggolan dia. Memang camshaft yang recommended untuk tuan-tuan dan perempuan. Dan satu lagi yang kita nak tunjuk, yang terakhir dekat sini, adalah carburetor. Carburetor tak kisahlah, kalau tuan-tuan dan perempuan nak NSR, ambil NSR. Nak Wave 125, ambil Wave 125 lah. TS125, ambil TS125. Okay, tengok dekat sini. Okay, tuan-tuan dan perempuan boleh custom order dengan kita. Tak semaksudnya kita buat video channel YouTube Warizwan ni, kita buat video yang seperti ini, tuan-tuan kena ambil semua seperti ini. Tuan-tuan boleh modify, kalau nak cam brand lain, kita boleh bagi, no problem. Tapi kalau cam yang lagi mahal, kita akan charge dengan lagi mahal lah sedikit. Okay, so ini nampak carburetor NSR150 dan TS125. Untuk carburetor harga sama, no problem. Okay, terpulang lah tuan-tuan dan puan nak yang mana satu. Okay, tak perlu pun kita tunjuk lama-lama sangat. Tuan-tuan dan puan boleh terus ke YouTube channel kita dan search satu persatu lah barangan tersebut. Okay, so tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat sini. Ini TS125. TS125 daripada HTM. HTM ini adalah daripada Malaysia. Malaysia punya brand, kita punya pembuat. Okay, yang buat di Malaysia. So, jangan risau, disebabkan kita pakai HTM, kita set cantik. Dan ini adalah di antara carburetor yang sepatutnya kita recommended kepada customer kita. So, barang yang berada di hadapan ini, kalau pakai memang cantik. So, saya rasa sampai di sini sahaja saya punya review. Mungkin review saya kali ini tak panjang, tak banyak explanation. Tapi kalau nak explanation yang lebih jelas, boleh tengok satu persatu barang yang telah kita review di channel YouTube kita. So, tuan-tuan rupan, kepada siapa yang berminat, tuan-tuan rupan boleh terus WhatsApp kita di talian 013-603-1753, 013-603-1753. Atau tuan-tuan rupan juga boleh pergi ke Shopee kita, shopee.com.my/1017 untuk tengok lagi banyak barang lain. Ada free time, pergi ke Shopee kita, jangan lupa untuk follow. Dan ada free time, tengoklah kita punya YouTube channel YouTube Warizwan kita ni. Jangan lupa untuk tekan like, subscribe juga share. Tekan butang bell tu sekali, kerana setiap video baru yang kita buat tu, tuan-tuan rupan akan masuk ke telefon pintar tuan-tuan rupan. Jadi tuan-tuan rupan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian terima kasih. Bye-bye bosku.